Okey, hari ini kita nak sembang tentang satu topik yang ramai ibu menyusu alami tapi jarang dibincangkan dengan terbuka. Stres ketika menyusukan bayi. Jujurnya, menjadi ibu menyusu bukan sekadar menyusukan bayi sahaja. Ada banyak perkara lain yang datang sekali dalam pakej. Kurang tidur, keretihan fizikal, tekanan untuk hasilkan susu yang cukup dan kadang-kadang cabaran dari sekeliling. Semua ini boleh menyumbang kepada stres. Badan kita ada cara tersendiri untuk memberi isyarat bila kita terlalu tertekan. Mungkin kita akan jadi cepat marah, rasa letih yang melampau atau mula rasa ragu-ragu dengan kemampuan sendiri. Paling mencabar, stres boleh memberi kesan kepada penghasilan susu. Jadi, kalau ibu-ibu pernah rasa susu merudum bila tengah tertekan, bukan perasaan anda semata-mata. Ia memang ada kaitan. Tapi, jangan risau. Stres ni bukanlah sesuatu yang kita tak boleh kawal. Yang penting, kita kena kenal pasti puncanya, fahami cara untuk menguruskannya dan paling utama, jangan biarkan diri rasa bersendirian. Sebab tu, kita akan kupas lebih lanjut tentang penyusuan dan stres dalam sesi ini. Jom kita fahami lebih dalam supaya ibu-ibu dapat menyusukan bayi dengan gembira, lebih tenang dan bahagia. Okey. Kita tahu yang stres boleh bagi kesan kepada banyak benda dalam kehidupan kita. Emosi, kesihatan, cara kita berfikir, tapi pernah tak kita terfikir macam mana stres boleh mempengaruhi penyusuan susu ibu? bila kita stres, badan kita secara automatik akan keluarkan hormon stres seperti kortisol dan dalam masa yang sama, ia boleh mengganggu pengeluaran hormon oksitosin. Hormon oksitosin penting dalam penyusuan sebab ia membantu proses letdown reflex iaitu isyarat untuk susu keluar dari payudara. Kalau hormon oksitosin terganggu, susu ibu boleh jadi susah nak keluar walaupun sebenarnya masih banyak dalam payudara. Bila refleks red down terganggu, ibu mungkin perasan bayi jadi gelisah, masa menyusu semasa menyusu tak keluar seperti biasa. Okay? So, baby akan mula meragam, asyik melepaskan payudara dan ini boleh buatkan ibu makin lagi stres. Lagi stres, lagi susah susu nak keluar. Jadi, kita terperangkap dalam kitaran ini yang berulang-ulang. Selain itu, stres juga boleh buatkan ibu rasa terlalu letih dan kurang yakin dengan diri sendiri. Bila kita mula fikir, susu ni cukup ke? Kenapa bayi tak nak menyusu? Atau bolehkah aku teruskan penyusuan ni? Perasaan ragu-ragu ini boleh menyebabkan penghasilan susu semakin berkurang. Bila dah sampai tahap ni ada ibu yang mungkin rasa nak putus asa dan mula berfikir untuk berhenti menyusu. Jadi penting untuk kita faham bahawa stres bukan sahaja memberi kesan kepada emosi ibu tetapi juga pada penyusuan secara keseluruhan. Jangan pandang ringan pada stres ni. Kalau kita cakap pasal penyusuan Mesti ramai yang bayangkan momen indah antara ibu dan bayi. Saling berpelukan, bayi menyusu dengan tenang, ibu tersenyum bahagia, tapi realitinya tak semua ibu rasa macam tu sepanjang masa. Ada masa kita boleh rasa tertekan, letih dan kadang-kadang sampai terfikir, kenapa rasa susah sangat ni? Stres semasa penyusuan ni boleh datang daripada pelbagai punca. Salah satu yang paling biasa adalah kurang sokongan dari pasangan atau keluarga. Bila ibu menyusu, dia bukan sekadar bagi makan pada bayi. Tapi dalam masa yang sama, dia perlukan dorongan dan juga bantuan. Kalau pasangan atau keluarga tak faham cabaran penyusuan dan anggap ibu boleh uruskan semuanya sendiri, ini boleh buatkan ibu rasa keseorangan dan terbebat. Benda simple macam pasangan tolong jagakan bayi sekejap supaya ibu boleh rehat pun sebenarnya dah cukup membantu. Selain tu, tekanan di tempat kerja dan juga tanggungjawab di rumah juga boleh menjadi punca stres. Bagi ibu yang bekerja, cabaran menyusu atau mengempam di tempat kerja boleh jadi sangat melelahkan. Kadang-kadang tempat kerja tak sediakan ruang yang selesa untuk ibu mengepam. Jadual kerja yang terlalu padat dan bila balik rumah pula ada kerja rumah yang menanti. Ibu mungkin rasa serba salah. Nak jadi ibu yang terbaik tapi dalam masa yang sama tenaga dah semakin susut. Lagi satu punca stres yang tak boleh diabaikan ialah masalah kesihatan ibu atau bayi. Kalau ibu mengalami masalah seperti puting luka bengkak susu atau bayi ada masalah penyusuan seperti tangtai, ini boleh buatkan penyusuan jadi mencabar dan menyakitkan. Ditambah pula dengan rasa risau, bayi cukup susu ke? Kenapa dia tak nak menyusu? Semua ini boleh menambah tekanan kepada emosi ibu. Dan yang paling utama, kurang tidur dan keletihan yang berpanjangan bayangkan ibu perlu berjaga malam untuk menyusukan bayi setiap beberapa jam tapi siangnya tetap perlu uruskan kerja rumah atau kerja pejabat badan tak sempat nak pulih otak jadi serabut emosi pun jadi tak stabil bila dah letih sangat perkara kecil pun boleh rasa besar dan ini boleh buatkan ibu mudah tertekan jadi kalau ibu rasa tertekan semasa menyusu jangan salahkan diri sendiri Penyesuan ni memang ada cabarannya tapi yang penting kita kenal pasti supaya punca stres tu kita boleh dapat jalan penyelesaiannya. Kadang-kadang kita rasa macam nak jadi supermom nak buat semua benda dengan sendiri dari uruskan rumah, jaga anak, masak, dengan kerja lagi sampai tak sedar badan dan emosi kita jadi dah sangat letih. Kalau dah sampai tahap stres melampau bukan sahaja kita yang terkesan penyusuan pula boleh jadi makin mencabar. Jadi, macam mana nak elakkan stres yang keterlaluan ini? Pertama sekali, jangan segan untuk dapatkan bantuan dari pasangan dan ahli keluarga. Kadang-kadang, ibu menyusu rasa bertanggungjawab kerana itu semua atas bahu sendiri. Tapi sebenarnya, ada banyak perkara yang boleh dikongsi. Kalau pasangan boleh tolong mandikan bayi, tolong tukarkan lampin atau uruskan hal rumah, ibu boleh ada lebih masa untuk rehat dan menyusu dengan lebih tenang. Percayalah, bila ibu happy, baby pun akan lebih happy. Kedua, cipta rutin penyusuan yang selesa dan relax. Susu ibu memang akan keluar dengan lebih baik kalau ibu dalam keadaan yang tenang. Cuba cari sudut yang selesa untuk menyusu. Guna bantal penyusuan, duduk di tempat yang selesa dan elakkan gangguan. Kalau bayi menyusu lama, boleh pasang muzik yang menenangkan atau buat sesuatu yang ibu suka, macam baca buku atau tengok video pendek. Yang penting, jadikan sesi penyusuan itu satu momen yang santai, bukan tekanan. Ketiga, kalau ada masalah penyusuan, jangan tanggung sendiri dapatkan bantuan. Ada banyak kaunselor laktasi dan kumpulan sokongan yang boleh bantu ibu. Kadang-kadang kita rasa kita seorang je yang struggle. Tapi sebenarnya ramai ibu lain yang pernah lalui cabaran yang sama. Jadi berbincanglah dengan orang yang faham dan boleh buatkan kita rasa lebih bertenang dan bersemangat semula. Bila cakap pasal penyusuan susu ibu, Ramai yang ingat ini 100% tanggungjawab ibu semata-mata. Hakikatnya, perjalanan penyusuan akan jadi jauh lebih mudah kalau ada sokongan daripada pasangan, keluarga dan juga komuniti. Pertama sekali, peranan pasangan sangat besar dalam memberi dorongan emosi. Penyusuan ni bukan sekadar proses fizikal tapi juga emosi. Ada hari yang ibu rasa letih, stres atau ragu-ragu dengan diri sendiri, mampu ke nak teruskan penyusuan ni? Di sinilah pasangan memainkan peranan dengan memberikan kata-kata semangat, jadi pendengar yang baik dan bantu ibu rasa lebih dihargai. Kadang-kadang, sekadar tanya, "Sayang, okey tak?" atau "Apa yang boleh abang bantu?" dah cukup untuk buat ibu rasa lebih kuat. Selain pasangan, keluarga juga boleh membantu dengan meringankan kerja rumah. Bayangkan ibu nak menyusukan bayi tapi dalam kepala sibuk fikir nak kemas rumah, nak masak, nak uruskan anak-anak lain Memang boleh buat bertambah tekanan Kalau ahli keluarga boleh bantu uruskan kerja rumah, masak makanan berhasil untuk ibu atau tolong jagakan anak sekejap Ibu akan ada lebih ruang untuk fokus pada penyusuan tanpa rasa terbeban Akhir sekali menyertai kumpulan sokongan ibu menyusukan boleh jadi game changer. Kadang-kadang kita rasa macam kita ni struggle seorang-seorang. Tapi bila kita dengar pengalaman ibu lain baru kita sedar rupanya kita tak berseorangan. Dalam kumpulan sokongan, ibu boleh bercerita, dapatkan tip daripada yang lebih berpengalaman dan yang paling penting rasa lebih bersemangat untuk teruskan penyusuan. Jadi untuk ibu yang menyusu ingatlah anda tak perlu hadapi semua ini seorang diri dengan sokongan pasangan keluarga dan komuniti perjalanan penyusuan akan jadi lebih mudah dan bermakna jadi kalau kita nak simpulkan stres memang boleh beri kesan kepada penyusuan tapi yang penting ia boleh dikawal dan boleh diuruskan dengan baik. Bukanlah bermaksud ibu menyusu tak boleh stres langsung. Kita memang manusia biasa, memang ada naik turun emosi. Tapi kalau kita tahu nak cara atasi stres, penyusuan boleh jadi pengalaman yang lebih seronok dan bermakna. Dapatkan sokongan dari pasangan dan keluarga dan jangan segan nak minta tolong. Jaga diri sendiri, cukup rehat Makan makanan berkhasiat. Kalau rasa tertekan sangat, berbuallah dengan uh, seseorang yang faham. Contohnya kawan, kaunselor laktasi atau ibu-ibu lain dalam kumpulan sokongan. Paling penting, jangan terlalu keras pada diri sendiri. Kalau ada hari rasa susah, ambil nafas. Ingatkan diri bahawa ibu dah buat yang terbaik untuk bayi. Penyusuan adalah perjalanan, bukan perlumbaan.